Bunyi horn kenderaan, lambaian tangan dan laungan hidup UMNO oleh pemandu dan pengguna jalan raya di Bagan Serai membuktikan larian bendera Sang Saka Bangsa mendapat sokongan padu rakyat. Larian bendera sempena ulang tahun ke-71 UMNO yang bermula dari Perlis kini tiba di Parlimen Bagan Serai pada jam 9.30 pagi tadi selepas diserahkan Ketua UMNO Bahagian Parit Buntar Dato' Abu Bakar Mat Ali kepada Ketua UMNO Bahagian Bagan Serai Dato' Syam Mat Sahad. Syam berkata pihaknya berbangga dengan sambutan diberikan oleh penduduk di Parlimen Bagan Serai apabila hampir 2,000 penduduk termasuk ahli UMNO Bagan Serai menyertai larian itu.